Oh, Emma, keluarlah. Awak nampak kan abang tengah sibuk ni? Saya pun tengah sibuk lah. Saya tengah mandikan patung saya. Mesti ke buat sekarang? Mestilah, diorang tengah kotor ni. Mama, apa lagi ni? Korang settle lah antara korang. Ada orang tekan loceng ke? Ada budak kecil lah. Mesti kawan Yulian tu. Baik, saya buka pintu dulu. Hello, saya Mak Yulian. Yulian kat atas lah dalam bilik air. Hello, Mrs. Vogel. Hello Puan Vogel. Saya Kevin Vogel lah. Kevin Vogel? Tak kenal pun. Tapi, saya kat rumah keluarga Vogel ke? Kat Playmobil City ni. Betul tu. Tapi nama awak pun Vogel. Masuklah kat dalam. Awak kawan Yulian ke? No. Taklah, saya dari keluarga korang. Kita saudara lah. Keluarga kita orang? Betul tu. Ada orang bagi tahu saya kat sini ada keluarga Vogel. Sebab tu saya datang sini. Kevin, jangan salah faham. Tapi aunty terkejut lah. Tak tahu nak cakap apa. Tak kenal lah Kevin Vogel. Mama, Emma ada kat atas lah. Wow, awak ni siapa? You must be... Awak mesti Yulian kan? Saya Kevin. Kevin? Okey, lagi? Oh, sorry. Nama saya Kevin Vogel. Oh, Mama, saya dah agak dah yang saya ada abang. Saya dah agak dah. Mama rahsiakan dari saya kan? Macam dengan Julius tu. Okeylah, Julius bukan abang saya. Tapi akhirnya saya ada abang. Yulian, Mama pun pening ni. Mama ingat korang kawan je. Dia cakap dia saudara kita. Mama tak tahulah. Mama kena telefon Papa dulu. Saya tak faham lah. Sini ada budak yang cakap dia saudara kita. Saya memang pening lah. Awak keluarga kan? Awak abang saya kan? Jom saya tunjuk bilik saya. Wow, Yulian. That's awesome. Apa? Bilik awak memang hebat lah. Terima kasih. Oh, ada skateboard lah. Memang kita satu keluarga lah. Apa maksud dia tu? Saya tak faham lah. Pelik juga. Saya nampak awak main baseball. Tak main betul-betul. Saya tengah cuba-cuba je. Kat tempat kita orang, memang orang suka main baseball. Tempat korang, kat Playmobil City ni, orang tak kenal baseball pun. Baguslah, saya tak dapat nak kuamatin. Apa saya nak buat dengan budak tu? Yulian, boleh tak awak tolong saya? Awak siapa? Saya nak tanya kalau awak boleh tolong saya dengan patung. Oh, hello. Saya Kevin lah. Saya Emma. Awak kawan baru saya ke Kevin? Mama yang call awak ke? Saya memang tengah cari kawan baru. Taklah. Mam, awak tak call saya pun. Tapi kita boleh jadi kawan kalau awak nak. Tak ada masalah. Saya kan keluarga. Hai Kevin, awak boleh bagi tahu aunty tak? Awak datang dari mana sebenarnya? Mama, bagus. Mama surprise saya dengan kawan baru. Terima kasih. Complicated sikit ni. Saya tak tahu macam mana nak cakap. Kevin, tunggu jap. Awak tak payah nak cakap. Martin, awak datang dari mana tiba-tiba ni? Claudia, sini jap. Saya ada keluar awal pagi tadi kan. Cousin saya dari US ada call. Saya tak cerita kat awak lagi ni. Ni dia. Ni Tony Vogel. Oh, baguslah. Saya Claudia. Hello Claudia, how are you? Oh, sorry. Hi Claudia, seronok dapat berkenalan dengan awak. I'm fine. Terima kasih. Saya tak tahu pula awak ada cousin kat US, Martin. Nice to meet you again, Claudia. Kevin, tu ayah awak ke? Betul tu. Jadi kita memang keluarga lah. Bukan abang saya tapi keluarga juga. Yelah, betul tu. You must be Emma and Yulian. Betul tu. Yelah, awak nampak tua lah untuk jadi kawan saya. Oh, I see a skateboard. Uncle cakap skateboard ke? Tu saya punya lah. Uncle boleh main skateboard ke? Yulian, dia memang boleh main skateboard. Apa? Apa maksud Papa tu? Nama uncle ni Tony kan? Kita orang kat Playmobil City ni sebab ada perlawanan skateboard kat Playmobil City. Uncle ni pemain skateboard pro tau. Apa? Uncle bagus sangat ke? Uncle kena ajar saya lah macam ni.